Laksanaan subsidi bersasar perlu jadi tumpuan dalam bajet 2023. Penganalisis ekonomi Putra Business School Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif berpendapat mekanisme itu mampu membantu rakyat mendepani cabaran inflasi yang mencecah 4.4% pada Julai lalu. Golongan B40 akan tetap mendapat manfaat itu sama ada bersasar ataupun pukal. Walaubagaimanapun, golongan lain tetap akan terjejas. Oleh itu, saya melihat selain daripada peningkatan kadar OPR dan subsidi bersasar ini, perlu ada inisiatif tambahan daripada kerajaan berbentuk bantuan berkala untuk memastikan mereka ini masih lagi terjejas dengan teruk. Dan saya lihat ruang itu masih ada kerana hasil kerajaan makin meningkat dengan ekspor yang bagi mengatasi masalah keberhutangan tinggi dalam kalangan rakyat, pihak berkepentingan di cadang memperkenal alternatif kepada pembiayaan tradisional. RM300,000, tapi pinjaman dari bank sebenarnya terpaksa bayar sampai RM700,000 sebab ada banyak faedah dia punya riba tu. Sebenarnya alternatif pemilikan tanpa melalui pinjaman bank ada. Ini yang perlu digalakkan. Bagaimana rakyat boleh memiliki kereta tanpa pinjaman? Bagaimana rakyat boleh melakukan pinjaman peribadi tanpa faedah melalui konsep kardu hasad? Alternatif pembiayaan tanpa melibatkan faedah ataupun interest ini sebenarnya banyak. Di sinilah saya lihat kerajaan boleh galakkan